guys, cock up the sea. See cock up? Kau kerop apa ni? Oh, jadi kau kerop tu. Nak apa macam ni? Nih. Mau? Tut. Nah tu je. Oh, kena ambil bat, oh bat. Ahai. Jauh. Tapi ya pong na, ai lep tung mulu lak kau ah. Ai skor kerap sih ni lep tung mulu lak kau bat. Mana? Ahai. Okay.